Main Dota sini, main ML. Main Mobile Legend. Mobile Legend. Enggak bisa gua udah susah. Oke, aku mau end nih, man. Cakap last word. Apa? Last word, aku mau end. Last word. Yes, sir. Keep support Rijeng anywhere. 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 By the way, baju Ryzen is online, guys. Boleh beli. Nantikan. Announcement. Okay, bro. Minal apa? Minal Aizin, Wal Faizin. Okay. Mohon maaf lahir dan batin. Salam Merdeka. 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 Siap. Here we go, kak. Here we go. Makin gila. Tak boleh kalau... Saya tak boleh kalau captain saya gila kan. Kamu kau buat je baru. Gini Mika, sikit kami di KL dah. Waalaikumsalam. Saya nak kenal ke Faris supaya Aziz tahu. Saya tak tahu di mana sekarang. Saya tak dapat dengan dia. Yo Erin, apa ni? Thank you Erin. Berapa tu? 400. Okay, siap. Comel lah tu. 400. Oh, bagi sedap.